Oh, kan lupa tengok ya di mana. Kita baru pergi filming mat. Yes, kita orang baru pergi filming mat tadi. Bekas so, Odin. Yeah, so sekarang ni yang saya pegang ni Odin. That one? Saya punya ramyeon cheese. Ramyeon cheese. Wow. Ramyeon, mulanya dia nak order ramyeon dry ramyeon with cocktail. Cocktail sausage, but tak ada. Tak ada. So kita ambil benda lain. So tadi pun beli air. So this one is what? Cheesecake. Air cheesecake. And then Tasha beli apa? Frappe. Frappe. Cookies. Fred memang panggil. Fred pun. Fred cookies. Fred cookies. Aduh, abang nak tengok bang. Okay, depan kita ni ada orang sebenarnya. So let's try. Ada tu, dia tutup tadi macam tak ni je nampak macam tak masak. Oh, tapi panas ni. Wow. So orang kata order dekat Family Mart ni macam menarik, sedap. Sebab Family Mart baru buka kan. Tapi ramai beratus sebab nak order je. So kita try. Sedap ke tak? Untuk mengatur anda semua Taiping. Taiping baru satu Family Mart. Yes. Taiping baru first time. So gila, ramai gila. So baru tak sampai sebulan lagi kan buka. Baru seminggu. Baru seminggu. Semua orang tengah kejar. Ya. Mak bang. Tapi dia punya macam tak masak. Ya ke? Tak, dia macam apa ni nampak? Tak berapa kembang lagi. Boleh lah, dia punya kuah rasa nak try juga lah. Tapi dah sejuk sayangnya. Tasha pun yang dah sejuk. Tak panas tu. Boleh lah. Tak panas sih lah. Tak. Tasha masuk macam nanti. Macam berasap. Tak panas. Dia macam hangat-hangat suam gitu. Ha. Boleh. Dry ke kuah ni? Yang ni kuahnya yang dry tu dah habis tadi. Ini yang berkuah. Oh, ni. Dia kering. Tak. Ada kuah. So kata dia, dia ramen dia dah letik sangat. Tak mau. Nak ah. Boleh tak? Abang, makan lu. Abang tengok ni. Nanti tengok abang tu balik. Kita macam tengok dia balik. So kita curi sikit. Ramen Natasha. Nak order ramyeon tapi dah banyak sangat, so tak jadi order. Weh, banyaknya takutnya. Ambil. Pedas tak? Boleh lah. Tapi dia, tak berapi lah gitu. Sikit lah. Maksudnya abang yang kat luar kereta dengan dalam kereta duduk tengok. Segan pula. Not bad. Cuma kalau panas mesti lagi sedap. Tapi yang tak sosis ke sosis? Ya Allah! Saya beli ni. Lupa nak taruh. Itu dia punya motif utama, lupa. Padahal ambil ni dulu tau. Baru nak order tu. Dah planning dah. Haa, wuyo. Baru naik dia punya rasa tau. Jadi yang cheese ni. Tapi ni convenient lah, RM1.20. Tadi ada je sosis kan? Tapi mahal lah pula. Dah order kondok lagi. Oh, kita ada kondok. Makan tu. Semua nak makan. Yang kondok tak makan lah. Tapi tunjuk je. Asyik tak gaji. Kalau gaji mesti kita orang dah beli lagi banyak kan. Yang ni je habis RM30, RM20 lah. Tahu tak apa. Next time kita buat koleksi kek pula. Mochi-mochi semua kita makan. Nantak. Ya. Yang penting jangan sarapan. Jangan makan tengah hari. Betul. Kuah dia not bad. Tak adalah macam ceroy. Pekat juga. Sedap. Weh, menyesal beli satu. Tak cukup lah. Saja. Sebab nanti nasi potong gaji. Gaji tu boleh try 3 set. Try satu-satu kan. Boleh juga kan. Boleh. Lagi 3 set kan. Ni. Ni sedap lah. Kan tak macam kan. Kita beli 3. Maksudnya kita kongsi lah. Kita rasa satu-satu kan. Yang ni video part 1. Coming soon part 2. Kita punya guest orang yang sama. Okay. Apa? Sebab apa sedap? Dia ada dua. Makanan memang sedap. Environment. Sekarang hujan. Kita makan benda panas pula. Pedas-pedas. Tak apa. Aduh. Mulanya planning nak kat luar. Dekat area Taman Tasik ni. Tapi dah hujan basah kan. Dah duduk kat parking je. Tapi basah-basah pun ramai.
boleh lah kat parking pun. Kan? Semua tak silap balik. Kau tisu tak? Alamak. Yang macam perang dunia kedua lah muka. Tisu macam tak ada. Tisu basah ada, buat tisu ada. So kita punya TMI hari ni sekarang pukul apa? Pukul 5. Pukul 5. Saya kerja nanti pukul 6. Boleh lagi melepak, duduk boleh makan. Boleh lagi melepak. Hmm. Nampak tak? Kau ni buat tisu. Haa, tu dah tisu je ada. Boleh lap mulut ke? Boleh. Tak macam ni. Ya tu je rata tim ada. Tisu basah kering tak ada? Buku kat bawah ni. Sini ada ambil Aisyah. Ada, ha. Malah ambil peluk. Simpan. Kesian tempat dia. Habis. Dengan apa, lid dia semua dia. Aku tak situ selama dia. Udah panas bawah. Itu kan aku nampak. Dia asap. Aku nampak asap tadi. Dekat kuah dia buat panas. Ah. Jadi betul ni. Atas ni sejuk-sejuk benda. Apa tadi dia kata ni love? Bukan love bite. Dia betul love. Tak ingat benda. Menarik nama dia. Macam lain. Lep Odan. Oh, ada cheese. Wow, menarik ya. Abang tu keluar sebab naik sokok je ke? Tengok dah tengok tak lepas tu. Tengok sikit-sikit dah abang. Kau ada lelaki dulu sana tolong lah. Jangan tak berubah macam tu. Malu kot. Tak, segan kot. Macam tak ada. Tak ke teraman ni. Tak ada peace. Sebelum makan air dah setengah. Sebelum sebelum kat kereta ke? Hmm. Air dah setengah lah. Masih baik makanan tak pedas sangat. Kau tak? Hmm. Habis lah. Belilah air family mat, air mirror RM8. Mahal gila. Mahal betul air mirror je pun. So, Gio ingat kita buat video ni review family mat pula. Aku tak nak pergi kan. Alah, sian. Tapi macam mana memang first time. Macam saya memang first time lah. Baru dapat jumpa family mat. Saya banyak kali pergi tapi bukan beli ni lah. Selalunya beli onigiri. Lu dah datang lah pedas dia. Haa, sudah. Makan banyak-banyak tu. So, after this, kalau nak pergi family mat, apa benda menu yang Sasha rasa nak try? Yang macam ni, yang ada sosis tu tak? Hmm. Tu. Lepas tu, Oden. Oden tak pernah rasa tapi tak teringin pun sebenarnya. Macam kalau rasa sekali boleh lah, boleh. Not bad. Not bad bagi saya, not bad. Sebab dia punya kuah pun pekat. Mochi. Mochi selalu adik je beli. Mochi pun macam menarik. Krepah dia. Tapi tadi mochi dia jenis macam jenis yang keras. Bukan yang adik makan tu dia lembut punya. Tadi aku tengok sebab dia keras dia kau tak beli. Dia satu lagi tu yang jenis macam kenyal tu. Yang guna tepung. Ha, yang tu lah. Sini tak ada? Tak pasti. Sebab ada. Memang tak ada lah. Hopefully akan ada restock je. Mikerun nak tinggal satu tadi tak rasa nak beli. Tu pun ada seorang abang tu nampak je mikerun terus grab. Macam takut orang ambil. Tadi ni ada tadi waktu akak beratur kan. Ada orang ambil mochi saya rasa. Perempuan tu dua orang datang ambil aku. Macam alamak. Aduh orang takut. Habis tak apa. Maybe sedap kot favorite dia kan. Dia ambil masuk bakar. Kalau satu tu RM4 nangis je lah. Lama-lama order kot. Empat orang. Ramai empat orang. Okey, depan kita tak ada orang. Okey. Free, we free now. Boleh makan dengan dia orang tak kacau pun. Cuma itulah. Kita tengok kan. Tengok kan. Tak apa, kita orang makan je. Siapa yang nak beli ni, belilah seaweed. Aduh. Kau ada cheese ni lagi. Tak apa. Tapi dia messy sikit lah kalau makanan kereta. Makan benda-benda pedas ni. Ha? Kau tu nak beli and try. Senang makan. Tapi nasib baik tak banyak sangat kuah dia. Ada juga tapi taklah banyak sangat. Sebab apa tahu? Sebab ramen tu kembang. So dia akan tarik that air tu.
Nampak lah lapar tu. Kalau tak makan tak habis. Happy sama kan? Happy dah makan. Izinkan saya masuk YouTube eh. Boleh. Bukan dah tengok apa tapi. Boleh je. Daripada tadi record sekarang pun minta izin. It's okay. Hi Tasha fan. Hi Aryan. Hi Afia. Ini Kak Tasha makan ramyun. Kalau nak mana datang Taiping. Ajak mama Afia Mimat. Kita orang belanja. Nak apa? Order je. Minta kat Tasha Lego tau. Hai. Mainan lagi mahal daripada makanan. Nangis lah. So far, what is your opinion about this food? It's one delicious. Delicious. 9/10. Sebab. Nine. Sebab. Yes. Biasa makan ada sausage ke, macam cheese. So dia macam kosong sikit. Ini macam kosong lah. Yes. Kita kena tambah sendiri dengan topping. Tapi masih price dia not bad. Sebab rasanya RM6.9 tu untuk makanan yang besar ni not bad. Memang sedap, memang okey. Memang kenyang lah RM6.9. Memang kenyang, ya. Itu pun dia nak minta nak apa? Nak dua. Bayangkan. Lapar sungguh. Bukan nak dua ni. Nak dua siwit. Oh ya. Yeah. Makan dua ni. Itulah kata. Tadi bukan dah order apa double cheese ke? Dah order ni, order lagi. Dua dua. Kondok pula. Saya pun dah rasa apa? Berair-berair dia. Pedas kan. Lambat sikit dia hit. Tahu tak apa. Tapi pedas makanan Asia macam Japanese and Korea ni dia macam pedas dia macam mana ya? Dia sekejap-sekejap je. Dia macam tak sepedas makanan Malaysia kan. Yang pedas betul tu. Oh, kalau cili yang pedas tu, tahan kat lidah. Tahu tak apa. Dia orang ada sos apa macam cili yang khas kan dia orang buat. Dia bagi garpu sudu tak bagi? Sebab sepatutnya kena bagi sudu sebab kan berkuah. Hi family, what? Do you see this? I want spoon. Where is the spoon? Sayang pula nak buang kuah dia. Sedap. Ni kalau top up sausage ni boleh ni. Kat rumah ada sausage. Tak boleh nasi. Kan? Dah habis pun sepedah. Minyak selalu macam tu kan. Tadi kan kita duduk makan je. Tapi satu je kita ada pun. Dia? Dia nak, ni. Dia nak buang. Aku nak buang. Sebab this one akan nak keep macam dia. Lagi lah. So nak try ke double cheese? Try sikit boleh kan? Try tengok. Dah tengok tak sedap lagi. Yang ni dia ada tiga pilihan. Coffee, milk, chocolate. Coffee milk dia. Oh, adalah sudu. Tak saya tak nampak. OMG. Aku dah habis makan kot. Baru dapat sudu. Aduh, oh, hai. Tasha Shahira. Apa ni? Korean ramyun. Okay. Tak apa. So, ni. Sorry, Femi Mike. Ada sudu. So ni yang kita beli tapi tak tahu mana satu double, mana satu triple. Kita pun tak pasti sebab dia tak tanda. Ikut kecil. Maybe. Hai. Allah Akbar. Macam nak tahu what the difference. Rasa macam ni, kecil sikit. Ni macam triple. Sebab tu macam besar nampak. Nampak dia kecil sikit. Maybe two sausage. Kemungkinan besar. It's like this. So we cannot differentiate between triple and double. Sebab double ni ada sausage. Tak tahu macam ni. Apa dia? Tak ada sos. Dia betul tadi tak ada sos. Kosong. Tapi oh, dia kata habis tadi kot. Tapi dia tak tanya kita. That's why. So this is like family mart. You have to show macam mana. Nampak tak? Nampak tak? Okay. Takut jatuh. Itulah. Sepatutnya ada sos. Tapi mungkin kita orang datang tu sos dah habis. So dia bagi kosong saja. So saya assume this one triple cheese sebabnya dia besar. Ni takut kalau gigit salah macam ni. Sudu lah sudu. Untuk langkah selamat. Sebab gaya macam ni triple. Sebab ni macam besar sikit. Tapi kita tengok. Double dia ada sausage. Ni sausage. Ya, sebab nampak macam besar ni. Besar lah. Besar pada muka. So this one what RM7.90. Yang itu RM6.90. Ni ada sausage. So different dia cuma RM1 je lah. Siapa yang tak suka cheese ambil yang double.
dia ada sausage. This one. Ini kita tak makan lagi. Bukan yeah, sekarang. Dah kenyang. Sebab rasa kenyang. So simpan. Saat lagi balik rumah pergi kerja mesti tiba-tiba rasa lapar. Wah. Sejuk pun sejuk lah. Kat rumah yeah, tak ada microwave tapi tak apa. Benda boleh makan. So nak review banyak pasal family mart tak berapa sangat sebab kita orang pun beli tak banyak sangat barang. Kita orang datang dengan bro. Yes. Bukan dengan money. Ya. Yeah, just want money. Money. Nothing about money. Yeah. For me, don't forget to like, subscribe, turn on notification. What is your channel? Tasha di mana-mana. Tasha di mana-mana. Please like and share and subscribe, guys. Bye. Bye. For the second part.